Assalamualaikum, morning. Okay, semalam saya baru cuba look fit ni. Look fit by AS Legacy. Saya nak share pada anda feedback yang saya dapat. Okay, baru sekali saya makan. Semalam saya makan satu sachet saja, tapi saya rasa sedap lah. Dia tak adalah membuang toilet, apa, air besar, terlalu kerap. Saya pergi toilet pun macam senang nak buang. Lepas tu pagi dua kali masa subuh. Kita bangun solat subuh tu, kita mandi. Kita buang air besar dua kali. Tapi lembut, nak keluar pun lembut. Sedap lah, badan kita pun ringan. Sekali pun saya dah dapat rasa. Perut kita rasa jadi apa, nipis, jadi sedap. Jadi nipis dah. Dan saya nak makan lagi hari ni. Saya akan teruskan misi untuk slim dengan look fit. Okay, sebab bila dah berumur ni kadang-kadang badan kita tak makan banyak pun naik juga kan. So kita nak makan. Kena jagalah. Perempuan jaga. Dia bantu sini cantik. Kan? Baru kita naik, baru kita dah besar, sayang baju-baju kita tak muat kan. Okay, hancurkan sachet ni. Saya dapat rasa muka pun dia macam kecil. Walaupun baru satu hari. Saya semalam pun tak ada rasa. Malam, muka malam pun tak makan. Selalunya saya kalau pergi holiday ni, malam makan banyak. Semua benda nak makan, semua benda nak rasa. Tapi semalam tak makan pun tak apa. No problem. Rasa dia pun sedap. Dia rasa fish. Saya akan amalkan. Saya nak tengok selama seminggu apa perubahannya. Nanti saya akan share juga. Dan saya akan share sampai sebulan. Tengok macam mana kesannya dengan lookfit. Lookfit ni kalau anda nak cuba, anda boleh cuba tanpa was-was sebab dia diluluskan oleh Kementerian Kesihatan. Okay, daripada AS Legacy, Alex Shukit, Lagat Agus. Lookfit. Okay. Dah minum lookfit. Lagi dah minum. Sekarang saya nak makan selain jus pucuk hitam pula. Okay. Rutin tu kenalah jaga. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah tenaga dan keberkasan diri anda, daripada anda. Eh, kulit saya nampak tan lah. Semalam mandi laut. So, jangan lupa ambil look fit setiap hari dan juga jus pucuk setiap hari. Daripada AS Legacy, Alex Shukri, Teladan Laris. Anak ibu. Anak ibu saya ibu.